Kerajaan Pulau Pinang akan memastikan segala syarat yang ditetapkan Jabatan Alam Sekitar JAS serta Nasihat Majlis Perancang Fizikal Negara MPFN dalam kelulusan laporan penilaian impak alam sekitar EIA projek tambakan laut di perairan selatan Pulau Pinang PSR dipatuhi. Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yeo menjelaskan pematuhan 72 syarat bagi projek PSR itu penting untuk dipatuhi bagi menjayakan hasrat kerajaan negeri melaksanakan projek tersebut. Dan sekarang pun sebahagian besar keputusan diperoleh dan ruang yang sedia ada adalah untuk memenuhi syarat-syarat yang dikenakan ini. Selagi kita tak dapat mematuhi syarat-syarat ini, kita tak boleh mulakan kerja. Beliau menjawab soalan Ketua Pembangkang Datuk Muhammad Yusof Muhammad Nur BN Sungai 2 pada sesi soal jawab persidangan Dewan Undangan Negeri. 16 Julai lepas, Kerajaan Negeri mendedahkan 72 syarat yang ditetapkan oleh JAS dalam kelulusan laporan EIA bagi projek PSR itu, antaranya mewajibkan Kerajaan Negeri melaksanakan langkah mitigasi mengikut nasihat teknikal daripada jabatan berkaitan, terutamanya Jabatan Perikanan, bagi menangani impak projek itu ke atas perikanan dan komuniti nelayan.